Kalau kita cakap pasal earbud ataupun iPod, pasti korang mesti tak suka ataupun tak selesa bila pakai earbud yang ada rubber dekat depan, betul tak? Setting je dekat telinga kita dah ngam-ngam apa semua, lepas tu tiba-tiba dia jatuh sendiri, betul tak? So memang sangat-sangat tak selesa. So cari earbud ataupun iPod yang tengah trend sekarang ataupun yang selesa untuk korang pakai. Prefer korang untuk dapatkan iPod generation 3 yang terbaru ni. Kalau korang nak tahu macam mana dia punya review, macam mana dia punya function, macam mana apa yang ada dalam box, kita close up sekarang dan kita akan buat review apa yang ada dekat dalam box untuk AirPod Pro generation 3 ni, ok? So, jom kita close up sekarang untuk kita tahu lebih lanjut. Jom kita tengok macam mana box untuk AirPod generation 3 ni. Okay, so untuk AirPod generation 3 ni, dia punya kotak dah nipis, korang boleh tengok sendiri. Dia nipis, tak macam sebelum-sebelum ni. Kalau kita tengok, dia tebal kan. So sekarang ni AirPod generation 3 ni kotak dia dah nipis. Okay, so dekat kotak ni, kalau kita tengok dekat bahagian depan ni, inilah yang Am maksudkan. Depan ni dah tak ada rubber, ok? So, bila tak ada rubber, memang lagi selesa lah kita pakai, betul tak? So, untuk bahagian depan, korang akan dapat yang macam ni, ok? Sama yang macam ni bentuk dia. Dekat bahagian atas dia pula, dia ada tunjuk AirPod MagSafe Charging Case, ok? So, bahagian tepi kita boleh tengok logo, ok? Bahagian bawah kita boleh tengok, ini adalah detail-detail dia, ok? Dan kita boleh close up sikit dekat bahagian sini, dia ada tunjuk 2021, ok? So korang boleh tengok sendiri dekat sini 2021, ini adalah keluaran yang terbaru. Ok, dekat sini dah ada tunjuk detail Siri apa semua. Ok, ni bahasa Chinese apa semua. So dekat bahagian tepi kita boleh tengok logo Apple. Ok, so bahagian bawah macam tadi Am dah tunjuk. So jom kita pergi dekat belakang kotak pula. Ok, dekat belakang kotak pula kita boleh tengok sendiri dekat sini dia ada seal. Ok, seal untuk yang korang buka, barulah yang korang boleh buka box dia, ok? So kalau sekarang Am tak boleh nak buka lagi. Sebab apa? Sebab Am tak buka lagi dia punya seal dekat bahagian atas ni, ok? So dekat sini dia ada tunjuk AirPods with MagSafe Charging Case, ok? So dekat sini dia ada tunjuk detail-detail lagi. Dan dekat bahagian bawah ni, ini yang sangat penting, ok? So dekat sini dia ada tunjuk Apple in... So dekat bahagian bawah ni dia ada tunjuk detail, ok? Produk ni apa semua, keluaran established 2021, ok? So ini adalah kotak untuk AirPod generation 3 yang terbaru, ok? So selepas kita dah tengok luaran dia, kotak macam mana, detail dia macam mana, jom kita pergi tengok unboxing kotak AirPod generation 3 yang terbaru ni, ok? So jom kita tengok. Okay, so sekarang jom kita unboxing untuk AirPod generation 3 yang terbaru ni, okay? So, Am dah buka dia punya seal dekat bahagian belakang. Jom kita buka dia punya kotak. Okay, selepas kita dah buka nanti dia punya seal, automatic korang dah boleh buka dia punya kotak. So, bila korang buka saja kotak dia, dekat bahagian bawah ni, bawah kotak ni, dalam kotak ni ada nombor Siri lagi. Okay, nombor Siri. So bila kita buka saja kotak, automatik korang akan nampak, automatik korang akan nampak satu manual guide. Okay, satu manual guide. Okay, dekat sini dia ada tunjuk design by Apple in California. Okay, dekat bahagian belakang dia ada tunjuk established 2021. So bila kita cabut saja dia ni manual guide, memang banyak manual guide dia, guys. Okay, korang boleh tengok sendiri, ada 1, 2, 3, 4. Okay, so dekat sini ada 4 manual guide yang korang boleh baca. Okay, so kebanyakan orang memang tak baca lah, tapi jom kita tengok close up satu-satu. Okay, kat sini dia ada tunjuk connect to handphone, iPhone apa semua, tapi korang jangan risau sebab AirPod generation 3 ni support untuk phone Android dan iOS. Okay,
So, sekarang jom kita letak manual guide ni dekat bahagian tepi. Kita tengok dekat bahagian dalam dia ada apa. So, bila kita tengok saja dekat bahagian, lepas kita tarik saja manual guide, automatik korang akan nampak AirPod generation 3 kita, okay. So, kita buka dia punya seal dulu. Okay, so selepas kita dah buka seal, kita akan nampak AirPod generation 3 yang terbaru ni memang sangat compact, kecil. Okay, kecil, memang sangat compact, memang senang korang nak bawa pergi mana-mana dan nampak lagi solid, betul tak? So, besar dia besar mana? Okay, besar dia besar ni saja. Okay, besar tapak tangan macam ni saja memang sesuai untuk kita bawa pergi mana-mana, nak genggam dia pun macam ni pun boleh. Okay, so dekat belakang dia, kalau korang boleh perasan dekat sini, dia ada chop detail dia dekat sini. Okay, jom kita close up sekejap. Okay, so dekat sini korang boleh nampak design by Apple in California. Okay, so dekat sini dia ada detail chop dia dekat sini. So dekat bahagian bawah ni adalah untuk button kita verify semasa connect nanti, okay. So dekat bahagian depan, kalau korang perasan dekat sini ada satu indicator. So indicator ni adalah indicator untuk kita check kita punya connecting ataupun bateri, okay, bateri casing ni. Okay, so dekat bahagian bawah dia pula ada ada slot untuk korang charge korang punya AirPod generation 3 ni. So dia pakai adalah lightning cable, okay. So jom kita buka lagi satu box dekat bahagian bawah ni, dia ada apa pula. So bila kita buka lagi satu, dia akan dapat satu kabel charging untuk AirPod generation 3 ni. Okay, lightning to type C. Okay, type C ni maksudnya korang boleh charge dekat kepala charger yang ada type C dan connectkan lightning ni dekat AirPod generation 3 korang. Okay, so sekarang kita dah buka kotak, kita dah tengok memang kosong, tak ada apa-apa. Okay, jom kita letak tepi kotak. Jom kita close up macam mana detail dekat bahagian dalam AirPod generation 3 ni, okay. Jom kita buka sama-sama. Bila kita buka saja, automatic indicator ni berlampu. Okay, lampu warna hijau. So dekat sini kalau korang perasan dekat bawah penutup ni, korang boleh perasan dia punya detail chop dekat bahagian bawah ni, okay. So, nampak tak? Ini adalah detail chop dia. Dan dekat bahagian sebelah dia pula ada detail chop lagi dan nombor siri dia. Okay, so ini adalah casing untuk AirPod generation 3. Korang boleh tengok sendiri dekat bahagian dalam dia pula ada ada panel untuk kita masuk bud, untuk kita masuk bud AirPod generation 3 ni supaya kita charge dekat dalam wireless charging dia ni, okay. So dekat kiri kanan pun ada. Okay, so untuk wireless charging ni korang boleh charge AirPod korang kalau bud dia dah habis bateri. Okay, so sekarang kita dah tengok close up untuk wireless charging box dia ni. So jom kita tengok pula dekat bahagian bud dia. Okay, so dekat sini kalau korang boleh perasan dekat sini dah ada chop right. Okay, dekat sini ada tunjuk right. Dan dekat bahagian bawah ni dia ada tunjuk detail untuk earbud ni, nombor siri dia. Dan dekat bahagian left dia pula, bahagian left ni dia ada tunjuk left, okay, huruf L. Dan dekat bahagian bawah dia pula ada juga nombor siri dia, okay. So dekat sini kita boleh nampak lah siri dia ni sama tak macam dekat dalam box dia, okay. So ini adalah bud yang detail, okay, yang kita boleh tunjuk. So dekat sini kalau korang perasan dekat sini kan, dekat depan dia ni nampak tak ada satu lekuk macam ni. So lekuk ni lah untuk kita pause, play, untuk volume up, untuk jawab call, semuanya dekat sini. So left and right ada, okay, left and right ada lekuk ni untuk kita jawab call, pause, untuk volume up, untuk next music, semua kita boleh adjust kat sini. Dan apa yang bestnya untuk AirPod generation 3 ni, korang perasan tak? Dekat atas ni ada satu lagi speaker. Okay, speaker ni untuk apa? Speaker ni adalah special sound untuk AirPod generation 3. Okay, kejap lagi Am akan tunjuk macam mana function special sound tu, okay. So ini adalah detail yang Am tunjuk untuk korang supaya korang lebih nampak untuk bahagian AirPod generation 3 ni macam mana detail dia, dia punya serial number, dia punya dia punya touch function, okay. So yang baru, yang bestnya untuk AirPod generation 3 ni,
dah tak ada rubber dekat depan ni tau. Apa yang bestnya AirPod generation 3 ni, dekat depan ni ni dah tak ada rubber dekat ni lah. Okay, so kita terus saja pakai dekat telinga macam ni. Tak adalah kita rimas lagi dengan rubber, kejap nak kena betul, kejap nak kena betulkan. Okay, so ini dah tak ada korang nak pakai rubber, nak tukar rubber, terus dia pakai macam ni. Okay, so jom kita masuk dekat part kita connectkan AirPod generation 3 ni dan macam mana sound dia, apa features yang ada dekat AirPod generation 3 ni, supaya kita boleh nampak bila kita connect dekat handphone apa yang akan terjadi. Okay, so jom kita masuk sama-sama untuk part macam mana kita nak connect. Okay, kalau handphone korang iOS, okay, jom kita tengok sama-sama. Okay, kalau handphone korang iOS, okay, bila iOS ni, okay, contoh korang masukkan dulu, okay, button ni pun magnetic tau. Korang just masukkan saja macam ni, dia akan terus masuk. Ha, nampak tak? Ha, dia magnetic. So kita masukkan sebelah. Ha, nampak tak? So kita tutup pun, ha, macam tu saja. So kalau kita nak connectkan dekat phone kita, okay, macam ni, am dah on kan Bluetooth handphone am. Okay, sekarang ni am dah on kan Bluetooth handphone am. So bila kita buka saja dia punya penutup ni, okay, lampu hijau akan naik dan automatik akan ada pop up dekat dalam phone kita. Okay, kita tekan saja connect dan hold button dekat bahagian belakang macam ditunjuk tu. Okay, kita hold sampailah ada lampu warna putih dekat indicator ni. Nampak tak lampu warna putih tu? So sekarang di tengah synchronisekan AirPod generation 3 ni dekat handphone arm. Okay, sekarang ni dia ada bagi tahu media control, press on untuk play music. Okay, so dekat sini dia ada tunjuk indicator untuk wireless box charging ni 65%, dan kiri kanan untuk earbud kita ni adalah 100%. So kita tekan done. Okay, selepas tu kita boleh adjust dekat bahagian sound ni. Okay, so selepas kita dah connect, kita keluarkan bud kita ni dua. Okay, selepas dah keluarkan, dekat handphone kita automatic. Okay, so kita keluarkan bud kita ni dua. Selepas kita dah keluarkan, dekat handphone kita ni akan ada automatic logo macam ni. So kita tekan hold lama-lama. So dekat sini dia ada tunjuk, okay, dia ada tunjuk noise control transparency, dan dekat sebelah ni ada spatial audio. Okay, spatial audio ni lah yang best. Sebab apa? Sebab dia akan bagi kita sound yang memang best gila. Am sendiri pun tak tahu nak terangkan macam mana, tapi korang boleh onkan spatial audio ni bila korang dah masukkan bud korang ni dekat telinga korang. Sebab apa tau? Sebab dekat sini dia ada sensor dia dekat sini. Okay, so selepas korang dah masukkan bud korang ni dekat telinga, dia akan automatic boleh aktifkan bahagian spatial audio. Okay, so sekarang jom kita dengar sound dia macam mana. Okay, so untuk tukar nama AirPod Pro, macam ni korang boleh tengok sendiri, dia ada tunjuk indicator pop up macam ni. So untuk tukar nama AirPod korang boleh pergi dekat bahagian Bluetooth phone korang dan pergi dekat bahagian I ni dan adjust korang punya nama. Okay, so sekarang ni am letak AirPod sajalah. Okay, so dekat sini pun dia ada tunjuk noise cancellation, off, okay, transparency dah ada. Okay, so dekat sini kita boleh tunjuk noise control. Okay, bahagian left ni kita nak buat untuk sebagai apa, kita boleh setting dekat sini dulu. Left untuk noise control ataupun transparency ataupun nak off. Okay, so dekat sini pun dia boleh adjust untuk Siri. Okay, macam am nak, okay, noise control lah, dah setting kan. Okay, so dekat bahagian right ni apa yang kita nak adjust? Noise control, noise cancellation, transparency ataupun off. Korang boleh on kan apa yang korang rasa nak. Okay, ear tip fit test ni korang boleh on kan bila korang dah masukkan bud korang tu dekat telinga, supaya kita boleh tahu bud kita ni fit dekat telinga kita ke macam mana. Okay, so dekat bahagian bawah ni ada spatial audio. Okay, so spatial audio ni lah yang am kata yang paling bestnya dekat AirPod generation 3 ni. So dekat sini dia ada tunjuk experience immersive 3 dimension sound that follow the movement of your iPhone for support audio center audio and video. Okay,
you can turn on spatial audio in control center. Just touch and hold the volume slider, then tap spatial audio. So bila kita dah on, memang kita punya sound tu 3 dimension, 3D punya audio. Ah, best kan? So dekat sini ada microphone automatic, korang boleh adjust. So optimize battery charging, korang boleh on kan. Dekat sini dah ada tunjuk model name, okay, model number, serial number, version berapa, dan Apple Care expired bila. Okay, so dekat sini dah ada tunjuk Apple Care expired 10 hari bulan 1 2024. So dekat sini bila kita tekan, dia ada tunjuk Apple Care Plus, accident damage cover, hardware coverage, express replacement, priority access. Ha, nampak tak? 10 Januari 2024 expired dia punya Apple Care Plus. Okay, so ini dekat bahagian setting phone korang. Okay, korang boleh adjust. Okay, sekarang ni jom kita test dia punya sound macam mana. Okay, so untuk kita test dia punya sound, jom kita try buka YouTube supaya kita nampak sound dia macam mana. Okay, jom kita buka dulu lagu. Okay, lepas kita dah on kan music dekat dalam phone kita, dekat sini kita boleh baca. Okay, press to play and pause. Okay, double press to skip forward, dan triple press to skip back. Lepas tu kita boleh turn on Siri kita bila kita cakap hey Siri. Terus dia aktif untuk bahagian Siri. Okay, so untuk kita test sound dia, am kena pakai AirPod generation 3 ni dahulu, barulah kita boleh dengar sound dia. Sebab apa tau? Sebab kalau am tekan saja play macam ni, am tak pakai. Okay, kita tekanlah macam mana sekalipun, dia tetap tak play. Okay, so disebabkan kita tak boleh nak dengar sound dia bila kita tak letak dekat telinga, jom am test dekat sini. Okay, am pakai dua-duanya dan kita try tekan play dekat sini. Korang boleh tengok sendiri, am tekan play kat sini. Dia terus on. Okay, so bila am tekan pause, dia akan terus pause. Okay, so sekarang ni am nak tukar music. Sekarang ni kita dah dengar music ni, so kita play. Okay, kita play dan kita tap 3 kali. 1, 2, 3. Dia akan auto terus tukar music. Okay, nampak tak? Okay, so kalau kita nak previous music, kita tap 2 kali sebelah kanan. 1, 2. Okay, so dia akan terus pergi dekat lagu previous music. Next music, 1, 2, 3. Dia akan next music. Previous music, 1, 2. Dekat sebelah kanan, okay? So, untuk next music, 1, 2, 3. Dia akan next music. Nampak tak? So, korang boleh gunakan function, touch function dekat bahagian bawah ni untuk next music. 2 kali dekat bahagian belah kanan. Untuk previous music, tap 3 kali sebelah kiri. Okay, so sekarang ni jom kita dengar sound dia. Okay, am tak pasti korang boleh dengar ke tak, sebab bila am cabut, okay, sebelah ni akan tak dengar. Okay, dia akan stop terus. Okay, kalau am masukkan dekat dalam telinga, dia akan play. Okay, korang boleh dengar sendiri. Am letak mikrofon am ni kat telinga, okay? Korang boleh dengar sound dia macam mana. Kalau am keluarkan, dia akan auto off. Perasan tak? So bila am pakai, okay, dia akan, kita kena tekan play. Okay, nampak tak? So itulah function untuk AirPod generation 3 ni, memang best. Okay, so sekarang ni jom kita try pula macam mana nak tukar music punya sound. Okay, so untuk previous music, kita tekan saja 3 kali. Korang boleh dengar dia punya tap, bunyi tap dia. 1, 2, 3. Dengar tak? So untuk play, korang just tekan saja sekali. Okay, tekan, dia akan play. Korang just tap sekali untuk pause. Okay, dia akan pause.
tap sekali untuk play music. Okey, korang boleh dengar sound dia. Ha. So ini adalah function yang ada dekat AirPod generation 3. Kalau arm keluarkan dia akan auto tutup tau. Auto tutup sendiri. Okey, cuba tunjuk handphone. Okey, tunjuk handphone eh. Okey, sekarang ni kita masukkan kedua-dua belah. Okey, korang boleh tengok sendiri kedua-dua belah. Ah, dia play. Okey, betul tak dia play? Okey, korang boleh dengar sound dia macam mana? Bila arm cabut, ha, dia off sendiri. Dia stop sendiri tau. Tak ada sound bila arm pakai. Okey, arm pakai. Ha, dia auto play. Ha, nampak tak features AirPod 3 generation ni? Okey. So, sekarang ni kita try sound gunakan function untuk spatial. Okey, spatial audio. So sekarang kita pergi dekat bahagian setting kita. Okay, pergi dekat bahagian setting, Bluetooth setting. Okay, kemudian korang boleh nampak tak dekat sini? Okay, kita pergi dekat bahagian I ni. Okay, dekat sini dia ada 3 mode. Okay, noise cancellation, transparency. So mode ni hanya berfungsi sebanyak 60% saja. Tapi yang paling gempak, yang paling best, am suka, am tak suka 3 ni. Tapi am suka ialah spatial audio. Ha, ni spatial audio ni yang paling best. Okey, dekat sini dia ada tunjuk stereo. Stereo mode. Okey, kalau spatial mode bunyi macam ni. Okey, bunyi dia macam ni. Korang boleh dengar sendiri. Ha. Dia cuma tunjuk kiri kanan saja. Kiri kanan sound saja. Kalau kita tukar spatial audio, ha, nampak tak arrow dia tu? Arrow dia tu, dia pergi keliling kita ada audio. Ha, korang boleh dengar sendiri antara spatial dengan stereo. Okay, stereonya korang klik saja stereo ni, korang boleh nampak sound dia pergi dua belah saja. Korang dengar sound dia beza kan? Ha, dengar tak? Ha. Okey, so kalau AirPod korang tak betul dekat telinga, dia akan bagi tahu korang. Okey, contoh eh. Okey, so sekarang korang boleh guna mana features yang korang rasa minat. Macam am lebih suka spatial ni sebab sound dia keliling kita ni ada sound. Okey, korang boleh dengar beza dia. Ah, bunyi tut semua kita boleh dengar. Kalau stereo, stereo hanya belah kiri kanan saja. Ha. Kita tak dengar kan sound-sound selebihnya kan? Tapi kalau spatial, ha, dengar dia sound. Semua kita boleh dengar. Okey? So, sekarang am pakai spatial. So, untuk ear tip, kalau korang nak check korang punya ear tip korang ni betul ke tak pakai, korang klik saja ear tip. Okey, klik saja ear tip, pergi dekat bahagian continue. Okey, sini. Dan dekat sini dia akan tunjuk dekat korang untuk korang play. So bila kita play, so dekat sini dia bagi tahu good sale. Okey, macam tadi kita dah tunjukkan kan macam mana ear tip test, apa fit test kan, supaya kita boleh tengok kita punya bud ni, dua-dua ni masuk betul ke tak. So kalau betul, dia akan tulis good seal. Okay, so itu adalah function yang ada dekat dekat AirPod 3 generation bila kita connect dekat handphone iPhone. So sekarang kita nak tunjuk pula macam mana kita connect dekat handphone Android pula. Okay, so handphone Android ni am guna handphone Vivo. So jom kita try connect dekat handphone Vivo ni. Okay, so first kali am akan tutup Bluetooth ni dulu. Okey, kita masukkan dulu kedua-dua ni. Okey, kedua-dua bud ni. Okey, kita tutup. Okey.
So selepas tu macam mana kita nak connect dekat handphone Vivo ni? Korang just buka saja Bluetooth. Okay, buka Bluetooth. Lepas tu korang buka box ni semula. Okay, selepas tu kita keluarkan kedua-duanya. Okay, selepas tu korang pergi check dekat bahagian Bluetooth handphone korang. Okay, so dekat sini kalau kita tengok, kita boleh jumpa. Bila kita dah connect, dia akan tunjuk in use for call and media, battery 90%. Okay, so dekat sini korang boleh adjust setting nama AirPod korang. Okay, korang boleh adjust nama AirPod korang, korang nak letak apa. Tapi untuk phone Android, korang tak ada mood yang apa tu, yang Am kata spatial mood, noise cancellation, transparency, itu tak ada. Itu special untuk phone iPhone saja. Untuk Android, korang boleh guna macam biasa. Korang boleh dengar sound, korang boleh dengar music, dengar apa-apa video pun boleh. Dan touch function dia ni berfungsi. Okay, touch function ini berfungsi, tak ada yang limit lah. Okay, hanya untuk iPhone saja yang akan ada mood untuk yang Am kata tadi. Untuk touch function apa semua ni, phone Android pun boleh guna, tak ada apa-apa problem. Okay, so untuk kita test pula, jom kita test. Lepas kita dah connect, jom kita test pula sound dia. Okay, sound untuk handphone Android, adakah dia berubah ataupun macam mana? So kita test dulu. Okay, so ini ialah dia punya wireless box. Okay, kita test. Okay, Am pakai dulu supaya dia dengar sound dia. Okay, so sekarang ni Am dah pakai. Am dah pakai, so sebab tu dia boleh play. So kalau kita cabut, dia akan terus pause. Okay, perasan tak? Kalau dia cabut, kita terus dia akan terus pause. Okay, jom kita try masukkan balik. Okay, dalam telinga kita, dia akan play. Korang dengar sound dia. Dengar tak kat mic Am? Okay, dekat handphone tak ada sound. Dekat Am punya port ni saja ada. Okay, so untuk sound dia, jom kita try dengar. Okay, Am touch sini, ni handphone Android Am touch sini untuk play. Dengar dia punya sound. Dengar tak? Kalau Am nak pause, tekan saja sekali. Okay, dia akan pause. Kalau kita nak next music, kita kena play dulu. Okay, 1, 2. Dia akan next music. Okay, kalau kita nak previous music, kita tap 3 kali sebelah kiri. 1, 2, 3. 1, 2, 3. Dia akan previous music. Nampak tak? So function itu masih kekal ada dekat dalam phone Android, tak ada apa-apa problem. Sound dia pun okey. Dengar. Kuat kan? Kalau Am cabut, dia akan auto pause. Okey? Nampak tak, dia akan auto pause. Okey? So bila Am pakai, dia auto play. Am cabut. Okay. So bila Am cabut, okay, dia akan, okay, bila Am pasang, dia akan auto play. Bila Am cabut, dia akan auto pause. Nampak tak? Nampak tak, dia akan auto pause. Kalau Am pasang, auto play. Am cabut, dia akan pause. So itu adalah function yang tetap ada dekat tetap ada dekat phone Android. Senangkan AirPod generation 3 ni. Okey, so jom kita masuk balik. Okey. So ini adalah AirPod generation 3 yang Am tunjuk function dekat korang tadi, okey? Okey, so sekarang ni jom kita try pula function wireless charging ni, adakah dia okey ataupun tak. Okey, so Am gunakan power bank Am Astor. Okey, kita cucuk dekat sini dulu. Okey, kita cucuk. Okey,
So korang nampak tak ada lampu warna biru dekat sini kan? Lampu ni maksudnya dia dah aktif. Okay, so kita letakkan AirPod kita. Nampak tak dekat sini kalau korang zoomkan, unzoomkan eh? Okay, so dekat sini ada lampu warna oranye. Okay, kalau korang boleh nampak dekat sini, okay, bila am letak eh. Okay, kat sini eh. Okay, am letak. Nampak tak dekat sini ada lampu warna oranye. Ni lampu warna oranye maksudnya dia tengah charge. Okay, so kita test lagi. Okay, am tutup dulu. Okay, on. Dan okay, so kita test lagi eh. Kita tunjuk. Nampak tak? Ada lampu warna oranye ni. Nampak itu oranye tu. Ini adalah wireless charging support untuk AirPod generation 3 ni. Okay, so sekarang kita test pula macam mana charging untuk AirPod generation 3 ni. Okay, okay, so sekarang kita try charge guna kabel yang dia dah bagi. Okay, so kita charge masuk. Nampak tak lampu warna oranye ni? Nampak tak? So sekarang ni dia tengah charge. Okay, so inilah lampu indikator untuk kita tengok dia charge. Okay, so untuk kabel yang dia bagi ni, pastikan korang cucuk pada kepala charger yang ada type C. Okay, type C maksudnya macam ni. Okay, macam ni. Ni type C, type C. So kita cucukkan dan inilah daripada type C ke lightning. Okay, so inilah charging untuk AirPod jenis 3 generation. Okay, so macam mana lepas korang dah tengok video unboxing, video function dia, sound dia, macam mana, okay tak? Pasti korang mesti rasa macam aku nak dapatkan lah. Sebab apa? Sebab dia punya sound, dia punya features dia dengan dia punya bass dia memang best lah. Okay, lagi selesa kalau tak pakai rubber, betul tak? Yang dulu, yang sebelum-sebelum ni, am pasti mesti ramai yang ada pakai earbud yang ada rubber dekat depan tu. Am sendiri pun rasa macam turn off gila kalau nak pakai macam tu. Sebab apa? Bila sumbat je dekat telinga, dia auto glebeh sendiri. So kat situlah kita rasa macam tak syok, betul tak? So kalau korang nak dapatkan AirPod generation 3 yang terbaru sekarang ni, korang boleh dapatkan dengan team Amastor dengan klik button description dekat bahagian bawah ataupun link dekat description, ataupun korang boleh pergi terus dekat website Amastor ataupun korang boleh WhatsApp team kami 011-5120-9901 untuk tahu lebih lanjut. Okay, so kalau korang berminat boleh dapatkan sekarang sebelum terlambat. Thank you guys.